Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Sebelum saya memulakan pembelajaran hari ini, murid-murid diminta mengimbas kod QR yang dipaparkan untuk mendaftar kehadiran anda pada hari ini. Pada hari ini, saya Ahmad Aisar akan bersama-sama anda membincangkan subjek ekonomi tingkatan 5. Kali ini, saya akan fokus kepada tajuk hasil kerajaan. Murid-murid diminta memberi tumpuan sepenuhnya kerana di akhir pembelajaran, anda dikehendaki menjawab soalan-soalan dalam kuis yang disediakan. Murid-murid yang mencapai markah 80% dan ke atas akan menerima sijil melalui email masing-masing. Sekarang, marilah kita melihat paparan seterusnya. Paparan ini menunjukkan projek penaiktarafan sekolah di Sarawak. Projek ini menelan perbelanjaan sebanyak RM130 juta. Ini adalah Putrajaya. Kerajaan telah membelanjakan RM11.831 bilion untuk pembinaan Putrajaya. Projek pembinaan lapangan terbang KLIA di Sepang, Selangor melibatkan perbelanjaan sebanyak RM13.3 bilion. Semua gambar yang dipaparkan tadi menunjukkan contoh projek-projek pembangunan yang dilaksanakan oleh kerajaan. Persoalan pertama, dari manakah kerajaan mendapat sumber kewangan untuk melaksanakan projek-projek tersebut? Kerajaan mendapat sumber kewangan dari hasil kerajaan. Apakah yang dimaksudkan dengan hasil kerajaan? Objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah seperti berikut. Pertama, anda dapat menjelaskan tiga jenis sumber hasil kerajaan. Kedua, murid-murid dapat menyatakan sekurang-kurangnya dua contoh cukai langsung dan cukai tidak langsung. Ketiga, murid-murid dapat membandingkan hasil cukai langsung dengan hasil cukai tak langsung. Jika anda sudah bersedia, marilah kita lihat paparan skrin. Apakah yang dimaksudkan dengan hasil kerajaan? Hasil kerajaan ialah hasil cukai yang dikutip oleh kerajaan daripada penduduk di Malaysia pada setiap tahun. Hasil cukai merupakan semua jenis pendapatan yang diterima kerajaan dalam bentuk cukai, yuran, lesen dan perkhidmatan. Masih ingat di awal rancangan tadi, saya telah tunjukkan projek-projek kerajaan yang dibiayai melalui hasil kerajaan. Sebenarnya, hasil kerajaan digunakan untuk membiayai semua perbelanjaan kerajaan. Hasil cukai ialah bayaran wajib dalam bentuk wang yang dikenakan oleh kerajaan dikutip melalui Lembaga Hasil Dalam Negeri atau LHDN dan Kerajaan Negeri Tempatan. Contohnya Dewan Bandaraya Kuala Lumpur atau Majlis Pembandaran Kuching yang mengutip cukai pintu untuk menampung kos pengurusan bandar bagi keselesaan penduduknya. Kutipan cukai adalah berdasarkan akta-akta parlimen yang ditetapkan. Ia dikenakan terhadap harta atau pendapatan individu, keuntungan syarikat dan perbadanan. Berikut adalah tiga jenis hasil kerajaan. Terdapat tiga jenis hasil kerajaan iaitu cukai langsung, cukai tak langsung dan hasil bukan cukai. Pertama sekali, saya akan menerangkan cukai langsung. Cukai langsung adalah sejenis cukai yang beban cukainya tidak boleh dipindahkan kepada pihak lain.
cukai langsung merupakan penyumbang terbesar kepada hasil kerajaan. Bagi tahun 2019, sumbangan cukai langsung adalah 51.5% daripada sumber hasil kerajaan. Cukai ini wajib dikenakan ke atas individu dan firma yang memperolehi sejumlah pendapatan tertentu. Contoh-contoh cukai langsung adalah cukai pendapatan individu, cukai pendapatan syarikat, cukai pendapatan petroleum dan lain-lain cukai langsung seperti duit stamp dan cukai petak. Berikut adalah contoh borang e-filing untuk taksiran cukai pendapatan individu. Cukai pendapatan individu dikenakan ke atas penduduk Malaysia yang memperoleh pendapatan lebih daripada satu tahap yang ditetapkan dalam tempoh satu tahun. Pendapatan termasuk upah atau gaji, allowance, bonus, dividen, faedah dan sewa yang diterima. Ia merupakan komponen cukai langsung kedua terbesar, iaitu dengan anggaran sebanyak 26.32% daripada cukai langsung. Baik, tujuan kerajaan mengenakan cukai pendapatan individu adalah seperti yang ditunjuk dalam paparan. Jom murid-murid, marilah kita lihat paparan ini. Pertama, cukai pendapatan individu adalah sumber hasil kerajaan yang penting. Kedua, kaedah tafsiran cukai pendapatan individu di Malaysia dapat merapatkan jurang pendapatan antara golongan kaya dan golongan miskin. Kadar pengenaan cukai pendapatan individu adalah dalam bentuk cukai progresif, iaitu apabila pendapatan individu meningkat maka cukai yang dikenakan semakin tinggi. Selain itu, kerajaan juga boleh menggunakan cukai sebagai alat kawalan untuk mengatasi masalah inflasi dan kemelesetan ekonomi. Berikut adalah contoh borang LHDN untuk tafsiran cukai pendapatan syarikat. Cukai pendapatan syarikat dikenakan ke atas keuntungan yang diperoleh oleh syarikat berhad. Cukai pendapatan syarikat merupakan penyumbang terbesar dalam komponen cukai langsung, iaitu 51.11%. Syarikat dengan modal berbayar kurang daripada RM2.5 juta dikenakan 19% untuk RM500,000 pertama dan baki seterusnya adalah pada kadar 24% ke atas keuntungan syarikat tersebut. Tetapi untuk syarikat yang modal berbayar melebihi RM2.5 juta dikenakan pada kadar 24% ke atas keuntungan syarikat tersebut. Cukai pendapatan petroleum dikenakan ke atas semua syarikat petroleum yang menjalankan operasi di Malaysia. Kadar cukai pendapatan petroleum adalah 38% daripada jumlah pendapatan mengikut data tahun 2016. Contoh syarikat petroleum yang membayar cukai di negara ini seperti Petronas, BHP, Shell dan Petron. Cukai pendapatan koperasi dikenakan ke atas keuntungan yang diperoleh oleh koperasi yang beroperasi di Malaysia kecuali koperasi sekolah. Cukai ini merupakan penyumbang terendah dalam jumlah hasil cukai langsung kerajaan. Cukai langsung yang lain adalah seperti duty stamp. Bayaran duty stamp adalah berdasarkan nilai sesuatu, nilai harta apabila dokumen harta yang dipindah hak milik distempkan. Contohnya pembelian hartanah dan permohonan pinjaman serta bantuan kewangan perlu membuat bayaran duty stamp.
ada lagi satu, cukai keuntungan hartanah. Cukai keuntungan hartanah ialah cukai yang dikenakan ke atas keuntungan yang diperoleh daripada penjualan satu hartanah. Contohnya, apabila ibu atau ayah anda membuat penjualan rumah atau tanah, kerajaan akan mengenakan cukai keuntungan hartanah berdasarkan kepada nilai hartanah tersebut. Marilah kita lihat cukai tanah pula. Cukai tanah juga dikenali sebagai cukai petak. Ia dikenakan ke atas pemilik tanah pertanian, tanah perusahaan dan tanah bangunan. Bayaran cukai tanah berbeza mengikut lokasi dan jenis tanah. Cukai pintu juga dikenali sebagai cukai taksiran. Cukai ini dikenakan ke atas pemilik rumah. Tujuan kutipan cukai ini adalah untuk membiayai perbelanjaan penyediaan prasana dan perkhidmatan awam oleh kerajaan tempatan. Mari kita sambung dengan cukai tak langsung. Beban cukai tak langsung boleh diagihkan kepada orang lain. Cukai ini dikenakan ke atas barang dan perkhidmatan yang dikeluarkan oleh pihak firma. Biasanya, firma akan memindahkan beban cukai kepada pengguna dengan menaikkan harga jualan dan perkhidmatan untuk mengekalkan margin keuntungan. Cukai tak langsung terdiri daripada duty excise, duty import, duty export, cukai jualan, cukai perkhidmatan dan cukai tidak langsung lain seperti cukai perjudian. Contoh pertama cukai tak langsung ialah duty import. Duty import dikenakan ke atas barang akhir yang diimport dari luar negara. Ia dikenakan ke atas barang akhir saja. Kebanyakan barang modal dikecualikan daripada dikenakan cukai ini. Contoh barang import yang dikenakan cukai ialah buah-buahan, minuman keras dan barang-barang mewah. Pertama, duty import adalah sumber hasil kerajaan. Ia menyumbang 1.2% daripada hasil cukai kerajaan. Kedua, dengan pengenaan duty import, kerajaan dapat melindungi industri tempatan kerana cukai ini akan menyebabkan harga barang import naik. Ini menjadikan ia kurang berdaya saing berbanding dengan barangan tempatan. Permintaan barangan tempatan akan meningkat dan seterusnya mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan kerana berlaku perkembangan dalam industri tempatan. Peningkatan harga barang import akan menyebabkan pengurangan permintaan barang import. Impak daripada itu, imbangan dagangan dan imbangan pembayaran negara dapat diperbaiki. Selain itu, dengan pengenaan duty import, masalah lambakan dapat diatasi. Masalah lambakan dalam perdagangan antarabangsa perlu diatasi untuk mengelakkan barang import dijual dengan harga yang sangat murah di pasaran luar negara berbanding dengan harga di negara asalnya. Duty export. Duty export dikenakan ke atas komoditi utama seperti petroleum, kelapa sawit, kayu balak dan getah yang diekspor ke luar negara. Duty export juga merupakan sumber hasil kerajaan yang menyumbang 0.6% daripada hasil cukai kerajaan. Tujuan kerajaan mengenakan cukai ekspor adalah untuk menyekat ekspor barang komoditi mentah yang tidak diproses secara berlebihan.
Ini menggalakkan pengeluar untuk memproses barang komoditi kepada barang siap atau barang separuh siap sebelum diekspor ke luar negara. Tindakan kerajaan ini dapat memajukan industri yang berasaskan sumber tempatan kerana bahan mentah diproses dalam negara. Ini akan membantu mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan. Duty excise. Duty excise dikenakan ke atas kenderaan bermotor. Ia juga dikenakan ke atas barang seperti rokok dan minuman keras yang dijual di pasaran tempatan. Duty excise menyumbang 4.4% daripada sumber hasil cukai. Dengan duty excise, ia dapat menyekat orang ramai daripada menggunakan sesetengah barang seperti rokok, minuman keras yang membahayakan kesihatan. Cukai barang dan perkhidmatan GST atau Government Service Tax, ia merupakan cukai yang dikenakan ke atas penggunaan barang dan perkhidmatan yang bermula berkuat kuasa pada 1 April 2015 sehingga 31 Mei 2018. GST merupakan cukai penggunaan yang berasaskan konsep nilai ditambah ke atas barang dan perkhidmatan. Kadar GST adalah sebanyak 6%. Cukai jualan dan perkhidmatan atau dalam sikatan SST, Sales and Service Tax, diperkenalkan pada 1 September 2018 untuk menggantikan GST. Cukai jualan sebanyak 10% ialah cukai yang dikenakan ke atas pengilang, lazimnya di peringkat output. Cukai perkhidmatan sebanyak 6% pula dikenakan ke atas perkhidmatan apabila ia ditawarkan kepada pengguna. SST menyumbang sebanyak 8.4% daripada hasil cukai kerajaan. Levy. Levy pula dikenakan atas majikan yang membawa masuk pekerja asing ke dalam negara. Cukai perjudian. Cukai perjudian dikenakan ke atas firma yang menjalankan perjudian berlesen di Malaysia. Seterusnya, kita sambung dengan hasil bukan cukai. Kerajaan juga mendapat sumber pendapatan daripada hasil bukan cukai. Hasil bukan cukai termasuk dividen daripada saham dan penjualan syar milik kerajaan, pembayaran faedah dan pendapatan pelaburan kerajaan, bayaran sewa aset kerajaan, dividen daripada saham-saham syarikat seperti Petronas dan Tenaga Nasional Berhad, bayaran lesen dan permit, bayaran denda serta penalti. Seterusnya, saya akan tunjukkan contoh-contoh hasil bukan cukai. Saya percaya murid-murid pernah melihat dokumen-dokumen berikut. Lesen memandu, saman di BKL, lesen perniagaan, sewa rumah milik kerajaan, sewa yang diterima daripada penyewaan rumah milik kerajaan. Contoh, rumah rehat kerajaan dan kuarters kerajaan. Sekarang marilah kita cuba menjawab soalan menggunakan pengetahuan tadi. Sila baca soalan ini. Bandingkan hasil cukai langsung dengan hasil cukai tak langsung. Sudahkah murid menjawab soalan ini? Simak jawapan anda dengan merujuk kepada paparan ini.
Bagus dan tahniah kerana dapat menjawab dengan tepat. Saya akan terangkan 3 bentuk cukai yang diamalkan di Malaysia. Kutipan cukai adalah berdasarkan kadar progresif, kadar regresif dan berkadar malar. Pertama, cukai progresif. Cukai progresif ialah bentuk cukai yang kadarnya semakin tinggi apabila pendapatan bertambah. Jenis cukai ini dikenakan berdasarkan agihan pendapatan. Golongan berpendapatan tinggi akan membayar jumlah cukai yang lebih tinggi berbanding golongan berpendapatan rendah. Contoh cukai progresif ialah cukai pendapatan individu. Cukai regresif pula ialah bentuk cukai yang kadarnya semakin menurun apabila pendapatan bertambah. Bentuk cukai ini memberi beban yang lebih besar atas golongan berpendapatan rendah berbanding dengan golongan berpendapatan tinggi. Contoh cukai regresif ialah cukai barangan dan perkhidmatan GST. Cukai berkadar malar ialah bentuk cukai yang kadarnya tetap walaupun pendapatan berubah. Cukai ini menetapkan kadar cukai yang sama bagi semua pembayar cukai tanpa mengambil kira jumlah pendapatan syarikat. Contoh cukai berkadar malar ialah cukai pendapatan syarikat. Kesimpulannya, apakah yang murid-murid telah pelajari pada hari ini? Pertama, nyatakan 3 jenis hasil kerajaan. Rujuk paparan ini jika betul, tandakan tik. Kedua, nyatakan 3 contoh cukai langsung dan 3 contoh cukai tidak langsung. Rujuk paparan ini. Jawapan murid boleh terdiri daripada mana-mana 3 contoh. Jika betul, tandakan tik. Ketiga, berikan perbandingan cukai langsung dan cukai tak langsung. Rujuk paparan ini untuk semak jawapan anda. Jika betul, tandakan tik. Sekian saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Syabas dan tahniah murid-murid. Satu tepukan kepada anda semua kerana telah mengikuti pembelajaran ini dengan cemerlangnya. Sebelum mengakhiri pembelajaran, murid-murid diminta menjawab soalan kuis dengan mengimbas kod QR. Anda layak menerima sijil sekiranya mencapai 80% dan ke atas. Sijil pencapaian boleh dicetak melalui email masing-masing. Murid-murid yang belum mendaftar kehadiran boleh mendaftar sekarang melalui kod QR kehadiran. Akhir kata, selamat maju jaya, jangan putus asa dan teruskan membuat latihan. Saya doakan semoga semua murid menjadi murid yang cemerlang. Terima kasih dan Assalamualaikum.